Sementara itu, pada jelajah Mega Madani Selangor di Dataran Shah Alam malam Sabtu, Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syahri mendakwa pelaburan di negeri tersebut lebih banyak diterima selepas Datuk Seri Muhammad Azmin Ali meninggalkan jawatan Menteri Besar. Amiruddin menjelaskan ketika Azmin menjadi Menteri Besar, jumlah pelaburan di Selangor hanya bernilai 5 hingga 7 bilion ringgit. Pencapaian terbaik kita, 18 bilion investment selepas kamu keluar. Saya pun sedih. Orang ini jaga meeting. Dia tahu tak pelaburan ini macam mana? Ke dulu dia asyik pergi sandakan, nanti dia lupa nak cari pelabur. Pelaburan ini, dia datang ada pipeline. Dia bukan datang-datang jumpa, min, aku nak lapor, min, besok dia datang. Bukan macam tu. Dia ada pipeline, kita ada Maida, kita ada metrik. Dan tiap-tiap tahun, sejak daripada itu tersebut, 18 bilion terbaik daripada 30 tahun, tahun 2018. Masa dia jadi Menteri Besar, kena pelaburan cuma 5-7 bilion je. Itu pun susah. Orang ni kadang-kadang, bila dia dah nak makin tua, dia makin penyabar. Ini makin tua tu. Susah nak jaga. Umur nak masuk 60, tak lama lagi masuk skim usia-usia emas.